Anjing bau. Iban. Hei. Ih, itu ada enya. Ada enya. Ada enya. Iban. Mami. Bangun enggak? Bangun. Bangun enggak? Gibran? Ya! Gibran? Bangun! Satu, dua, tiga, empat, lima. Empat? Gimana, Pak? Bina kaset. Bangun! Heh, Gibran. Ya ada. Gening lah kaira ada deh. Iban. Bangun. Bran. Iban. Wah, saya. Bangun. Ih, kotor. Mandi ke mandi? Mandi? Entar dulu. Cepetan. Iya, mandi. Gigian, bangun. Kaki. Bangun. Kaki.